Hey guys, and welcome to my new video. Hari ni aku nak bagi tips macam mana aku ni boleh kerja dengan hanya guna satu devices je, iaitu Samsung Galaxy S21 Ultra yang baru je launch. Okay, kerja aku bukan actually complicated sangat yang aku tak boleh nak buat guna phone. And telefon ni boleh je buat. First thing first, mestilah nak kena ada gambar produk and gambar sendiri nak post dekat social media. Tapi, nak cerita sikit lah. Biasanya, kalau nak tangkap gambar lawa, mestilah guna kamera paling besar, orang kata kan. Tak cukup besar lagi ke phone macam ni? Aku tak tahulah kan. So, mula-mula aku akan tangkap gambar tengah buat kerja hari ni untuk post dekat social media, hashtag PKP kan. Lighting benda yang paling essential. Aku sangat suka kalau bukan subjek je terang. Background pun kena terang juga. Wait, kalau kau tanya, kenapa laju sangat upload gambar dekat Instagram? Senang je tu. Line Maxis ni memang tak pernah bagi aku internet slow nak buat upload gambar or video. Kalau korang duduk dekat rumah, mesti akan selalu typing juga kan buat kerja. And biasa dah dengan sebuah laptop ataupun QT keyboard yang ada dekat laptop tu. So, bila ada skrin telefon yang besar, obviously akan bagi experience lagi laju and lagi better, tak sakit tangan. Biasa tak typing dekat skrin telefon yang boleh kata skrin dia kecil? Mesti akan rasa cramp, susah nak type and malas kan? Betul tak? So, nasib baik Samsung Galaxy S21 Ultra ni, skrin dia besar, nak buat typing memang experience, memang best je nak pakai. Kalau tak cukup besar juga, aku tak boleh bayangkan macam mana korang punya tapak tangan tu macam mana. So, bila dah kerja dekat dalam rumah, benda yang paling convenient sekali, korang tak perlu risau is power outlet akan sentiasa ada dekat mana-mana. Tapi setakat ni, aku tak payah nak pening. Kalau boleh, tahan sehari bila buat task penting. Bayangkan, kau boleh buat kerja atas sofa sepanjang masa, tak payah nak bergerak pun and still siap on time. Nampak tak? Senang je boleh pakai skrin yang besar macam Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Tapi, kalau hari-hari kerja, stress juga kan? So, sometimes kena release juga stress. So, mesti akan layan PUBG kejap. Actually, bila layan PUBG ni, akan bantu aku fokus juga lepas main game dalam 30 minit. Aku nak bagi nasihat sikit, jangan lama-lama nanti kerja tak siap pula. Samsung Galaxy S21 Ultra ni actually quite fun sebab dia ada skrin 120Hz. Nak demonstrate dekat korang, tengok skrin ni, dia akan rasa lagi smooth je bila guna. Especially telco yang aku guna ni, tak ada latency sangat. Maxis memang bagus je sebenarnya. But bukan tu je, kerja dekat rumah lama-lama actually kena lagi berjogging tau. Sebab tak bergerak sangat, nanti gemuk. Ukur heart rate and GPS bila guna Samsung Galaxy Watch Active2. On top of that, tengok notification senang je sebab tak payah nak check phone bila dah boleh tengok dekat jam and siap boleh jawab call lagi. And kadang-kadang bila dah sampai rumah tu lepas jogging, penat kan, mestilah aku nak relaxkan badan aku ni so that dia boleh recharge balik. Aku akan ambil Samsung Galaxy Tab A7 ni just untuk layan Netflix ataupun movie dekat dalam ni. Senang, skrin dia besar, sound dia best. And then boleh je ambil air contoh macam jus ke sambil-sambil layan dekat dalam tablet ni. Nak lagi best, pakai earphone Samsung Galaxy Buds. Boleh je dengar jelas bunyi kaca ke sound effect bila tengok movie. Alang-alang guna tablet, boleh je check email ataupun message sebab dia dah sync dengan semua email yang aku dah setkan bila nak buat kerja. Semua device yang aku mention ni actually boleh je beli dengan Maxis, tak perlu bayar cash pun. Best kan? Aku boleh kata start je daripada telefon Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Bulanan di RM169 je dengan package Zerolution. Buat kerja sambil santai dekat rumah, nak jawab call, buat dokumen, etc. Settle. Nak berjogging, jogging lah kejap. Nak bagi badan ni lagi cool sebab tak nak girlfriend lari kan. Galaxy Watch Active2 jadi penyokong setia. Last kali tengok movie ataupun buat video call guna Samsung Galaxy Tab A7. Skrin lagi besar, senang nak bawa pergi mana-mana, tak payah nak sakit belakang. Semua benda ni akan kena dengan rangkaian Maxis so that korang punya experience untuk guna internet tu laju je dekat semua devices yang aku sebut tu. And line Maxis ni actually dah ready untuk roll out 5G connection in the future. So itulah dia macam mana aku duduk dekat rumah and buat kerja guna devices yang aku dah pilih, Samsung Galaxy S21 yang ada ekosistem dia sendiri, termasuklah macam mesin basuh, TV and macam-macam lagi. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!